Oh, jatuh. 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 Okay, Assalamualaikum. Hari ni projek kita nak buru hantu karat. Ni karat. So di bawahnya pun sama. Di bawahnya pun sama. Penuh karat. Tengok ni. Dah buat dah. So kita kena buka bumper. Kita kena buka bumper. A few moments later. Okay, bumper dah buka. Kita tengok lah. Tengok sangat lah. Kita grinder buang dulu. Nanti kita tampal dengan fiber. Tampal dengan fiber lah. Kita tak mampu nak pergi simen. Nak pergi tampal guna plate. Mana boleh kita tampal fiber, kita fiber dulu. Nanti tak mampu, tak boleh, kalau lubang besar sangat baru kita buat tampal plate.